Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua followers Facebook Klinik Pergigian Happy. Okay? So macam mana hari ni korang semua sihat ke? Alhamdulillah hari ni petang ni hujan dekat luar. So korang macam mana dekat rumah, tengah buat apa sekarang kan? Sebab kita masih lagi dalam MCO. Okay, so korang masih lagi dengan saya, Izlin, dan juga hari ni kita ada Dr. Irfan. Okay, doktor sihat? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, so sebelum kita mulakan dengan lebih lanjut lagi, saya nak minta korang untuk like, komen dan juga share live kita untuk petang ni. Kalau boleh share lah live ni dekat group ke ataupun dekat Zdarmara, dekat kawan-kawan. Dan juga kalau dah share, korang boleh juga komen dan share. Okay, thank you kepada yang dah share. So pada yang belum share lagi, masih sempat lagi untuk anda, untuk anda share live kita untuk petang ni. Okay, so kalau dah dah share live ni, jangan lupa untuk follow Facebook. Okay, follow Facebook. Dan juga boleh bagi sesiapa yang terlepas live-live kita yang sebelum ni, live Talk to Happy Dentist ke, Love Your Dentist ke, korang boleh tengok semula banyak isu ataupun banyak benda yang doktor dah bincangkan sebelum ni, dan juga banyak treatment-treatment yang kita dah live-kan. Mungkin kalau korang ada soalan ataupun kalau nak tahu macam mana proses cabut gigi ke, pasang gigi palsu ke dan sebagainya, kita ada buat live lah. Boleh tengok previous kita punya video dekat YouTube channel Klinik Pergigian Happy. Okay, so jangan tengok je tapi tak subscribe. Okay, tengok lepas tu subscribe supaya korang boleh tahu lagi akan datang, boleh tahu lagi banyak video yang akan dimasukkan. Kalau boleh nak tekan apa button lonceng tu supaya setiap video yang kita post korang tak terlepas dari untuk menonton. Okay, so dan juga boleh juga follow TikTok. Okay, so dekat TikTok tu basically kita akan share tips lah, tips penjagaan gigi ataupun tips, kebanyakannya tips tentang inilah penjagaan gigi dan juga penjagaan mulut. Alright, dan juga ada jugalah video-video treatment dekat situ. So kalau korang ada nak request kita buat tips ke, ataupun nak request Dr. Irfan buat TikTok ke, boleh juga WhatsApp cakap saya nak request Dr. Irfan buat TikTok. Okay, kita akan cuba usahakan lah nanti. Okay, so last kali saya nak minta anda semua untuk join Telegram channel kita. Okay, dekat situ kita akan bagi segala info lah. Banyak info dekat Telegram tu yang kita akan post dekat situ. Dekat apa yang kita post dekat Facebook, dekat TikTok, memang kita akan masukkan dekat dalam kita punya Telegram channel. Okay, so sementara ni kita boleh roll video Dr. Irfan dulu. Assalamualaikum semua. Nama saya Dr. Muhammad Irfan bin Muhyiddin. Saya berusia 30 tahun dan saya merupakan anak jati orang Johor. Okay, saya berkelulusan daripada Mahkamah Universiti dan kini saya telah berpengalaman selama 4 tahun sebagai doktor gigi. So, kenapa saya memilih Klinik Pergigian Happy? Pertama, Klinik Pergigian Happy merupakan sebuah klinik yang lengkap. Kami mempunyai semua jenis X-ray, barang-barang yang berkualiti tinggi serta diiktiraf di peringkat antarabangsa. Selain itu, staf juga terlatih, saya mempunyai mentor yang berkebolehan dan drama dan rakan sekerja yang saling membantu antara satu sama lain. Okay, dengan ini, saya dapat memberi 100% perhatian dan perkhidmatan terbaik kepada setiap pesakit yang datang. So, apa rawatan yang saya boleh berikan? Saya boleh berikan semua rawatan pergigian termasuk estetik, crown, bridge, whitening dan lainnya. Saya juga memberi rawatan asas pergigian kepada setiap pesakit.
nasihat saya kepada pesakit, pertama sekali janganlah takut, janganlah malu untuk bertemu dengan Dr. Gigi. Kami akan memberikan perkhidmatan yang terbaik serta rawatan yang terbaik kepada anda semua. Datang, jangan tak datang ya. Bye. Okey, ha, so sebentar tadi ada sedikit video dari Dr. Irfan. Okey, so kita proceedlah kepada tajuk yang kita nak bincangkan, doktor. So hari ni kita nak cerita nak cabut gigi ni pakai pelayar ke? Okay. Sebab biasanya kalau orang yang takut nak pergi jumpa doktor, cakap takut nak cabut gigi jumpa doktor ni, dalam otak, dalam fikiran dia, nanti guna pelayar lah dan sebagainya lah. Tapi sebenarnya tak pun kan? Okay. So nak cabut gigi pakai pelayar ke, jawapan dia ialah tak lah kan, doktor? Okay. Takkanlah korang datang klinik gigi. Ya, mesti itulah. Tapi itu persepsinya tentang klinik gigi lah. Sebab kita punya instrumen pun sebenarnya sedikit menakutkan. Sebab dia punya fungsi aplikasi tu sebenarnya kita nampak daripada bentuk dia lah. So siapa yang kalau kat sini pernah tengok cerita macam seram ke, cerita torture ke, thriller ke, macam tu, banyak apa prop dalam pembikinan filem dia guna prop-prop daripada klinik gigi jugalah. So tajuk untuk hari ini saya rasa sangat penting lah, sebab walaupun dia sedikit teknikal, maknanya untuk patient tak perlu pun tahu apa yang kita gunakan lah, tapi sebab kita nak kurangkan apa kita panggil ketakutan tu, ketakutan patient tu, sebab datang klinik gigi memang first dia akan dengar bunyi drill lah, bunyi machine. Takut dengar-dengar je dengar-dengar je dah takut. Sebab bila kita associate bunyi tu, dia akan memberi gambaran sakit lah. Imagine kita pergi dulu klinik gigi pun, bila dengar machine tu baru sakit. So yang ni kita panggil dia positive reinforcement lah. Maknanya menggalakkan patient tu rasa sakit. Tapi sebenarnya dia tak sakit pun. Kita je, manusia tu belum melalui benda tu dah fikir macam-macam. Tapi itu adalah tindakan normal. So kononnya kita dah ada pengalaman buruk. So benda-benda tu dia akan menjaga kita untuk tak nak sakit lagi lah. Okay. So untuk topik hari ni, saya nak apa kita punya langkah untuk nak buat cabutan lah. So biasanya langkah pertama kita akan bagi ubat bius dulu lah. Ubat bius dulu lah. Okay. So jangan takut, ada orang sampai fikir nanti kalau cabut gigi ada ubat bius ke, siap tanya sampai macam tu sekali. Tapi betul, kalau ikut logik mestilah kan. Mesti dia kalau melalui apa-apa operation yang pun, mesti akan ada bius. Sebab kita punya bidang ni dia bergantung pada pembedahan lah. So maknanya ubat bius tu salah satu aspek kritikal lah dalam kita punya treatment. Sebab tu kat sini kita punya konsep memang kalau belum bius sepenuhnya, kita takkan mulakan rawatan. Sebab bius ni sebenarnya dia dah jadi apa, kemestian lah. Okay, so seperti yang gambar aja lah, yang kita tunjuk tu, itu adalah contoh ubat bius lah kita gunakan. Okay. So ni ada tiga jenis lah. Semua sama je. Maknanya tak ada pun yang salah satu yang lagi panjang, lagi banyak ubat biusnya lah. Dia tak macam tu. So kenapa fungsi dia berbeza saiz? Sebab mungkin lokasi dia pun berbeza lah. Tempat kita nak cucuk bius tu lah. Betul. Lepas tu saiz patient pun sama. Ada budak kecil ke orang besar. Kalau budak kecil pun kita akan bius jugalah. Yes, mesti. Sebab apa yang kita buat bagi ubat bius itu adalah fakta, maknanya
saraf ada kat situ. Mm-hmm. Budak kecil ke orang besar, semua orang ada saraf. Semua orang, ha, so even budak kecil pun sebenarnya kita bagi ubat bius tu membantu mereka. Hmm. Dan bukan kita nak menyakitkan mereka, hmm, bukan betul nak apa rosakkan mereka lah. Tapi ubat bius tu memang sangat membantu lah. Sangat penting lah. Hmm. So apa yang kita nak tengok kandungan lah ubat bius tu. Eh. So dalam kita punya ubat bius kita ada satu aktif komposisi lah, nama dia lidocaine lah. Eh. So lidocaine ni kita aplikasi kat dia punya saraf yang membawa apa signal sakit tu kepada otak. Macam lah. Tindakan lah. Yes. Faham. Okay, so apa saraf yang kita kena beri perhatian ialah saraf kita punya rahang lah. So saraf rahang dengan saraf rahang atas lah. Okay, so saraf-saraf ni membawa signal kepada otak untuk memberitahu dia dalam kesakitan lah. So saraf ni sangat penting. Maksudnya penting kononnya kita ada sakit gigi lubang tapi kita tak ada sakit tu, dan tiba-tiba satu hari dia boleh bengkak macam tu lah. So saraf ni sangat penting. Tapi kita perlukan kekebasan tu untuk menjalankan prosedur lah. Sebab walaupun dia penting, tapi kalau sakit kita tak boleh buat apa-apa untuk gigi tu. Sebab tu bagi ubat bius tu sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. So biasanya ubat bius tu bertahan berapa lama? Okay. Berapa jam ke ataupun So itu soalan yang selalu kita ditanyalah. Berapa lama ubat bius ni jalan? Sebab pesakit ramai macam tu. Dia dah sakit gigi. So dia dah cuba pelbagai cara, tak boleh kurangkan sakit. Memang so, nak kena cabut lah. Kena cabut. So datang klinik. So dia nak buat cabutan, kita kena bagi ubat bius. So bila dah bagi ubat bius, dia punya lega sakit tu, patient sangat berterima kasih lah. Maknanya, berapa lama boleh tahan? So ubat tu dia tahan untuk 2 jam je. 2 jam. 2 jam maknanya dalam tempoh masa 2 jam kita boleh buat rawatan yang boleh membantu patient lah. Maksudnya dalam masa 2 jam tu lah kita kena cabut gigi tu ataupun buat rawatan akar ataupun pembedahan gusi. So selepas daripada bius tu dah ni, dia akan rasa sakit lagi ataupun tak? So dia macam pembedahan lain jugalah. So kononnya kita jatuh patah tangan. So kena buat pembedahan kan. So dalam tempoh pembedahan kita bagi ubat bius. So lepas pembedahan kesakitan tu masih ada. Cuma dia tak adalah masa yang first kali sakit tu kan. Yes, maknanya kita jatuh patah tangan sakit. So lepas pembedahan sakit juga. Tapi lepas pembedahannya sakit lebih bagus daripada sakit patah sakit tangan patah tu. Sakit patah tangan, betul? Okey, so dia punya konsep pun sama juga dalam pergigian. Memang sakit gigi tu sangat sakit, tapi lepas cabutan mungkin ada sakit sikit lah. Sebab luka tengah sembuh. Mengambil masa sikit lah. Mengambil masa lah, lah. So sembuh. Benda tu memang kita galakkan cara penjagaan lah. Penting memang ada. So macam mana tu? Boleh doktor terangkan sikit macam mana nak jaga selepas dah bius tu supaya macam doktor kata sakit tu masih ada. Cuma dah berkurang. So macam mana nak jaga tu supaya benda tu tak terjadi sakit macam yang pertama tu? Yes, okay. So pertama sekali kita kena make sure tempat cabutan tu bersih lah. So seperti mana-mana pembedahan pun kebersihan tu sangat penting. Lepas tu kena makan ubat. Maknanya kita bagi ubat tu dia ada purpose sebenarnya, ada tujuan. Lepas tu makan je ikut yang kita sarankan. Lepas tu untuk pergigian kita sarankan makan lembut sejuk je lah. Makan benda-benda yang lembut lah. Lagi-lagi hari yang buat rawatan tu kan. Itu sangat-sangat kritikal lah. Jangan pula lepas cabut tu petang tu duduk pergi makan yang keras-keras. Itulah yang mendatangkan sakit tu balik. Okay, so kita nak cabut gigi ni kita kena bahagikan lah. Kiri kanan satu, dengan atas satu bawah lah. Okey, untuk cabutan ni biasanya untuk bahagian atas lain, bawah lain. Dia ada lain. Dia ada dua jenis lah. So kalau saya ada contoh lah. So kenapa ada kita ada ada plastik, sebab untuk setiap instrumen dia mesti dimasak dan dinyah kuman.
maknanya kita guna instrumen lah. So seperti gambar rajah, untuk bahagian atas tu kita nampak dia punya forceps tu menegak je. Dia punya spana tu menegak je lah. So bila kita nampak spana menegak, kita dah tahu okey ni biasanya untuk bahagian gigi atas lah. Untuk bahagian gigi atas sebab dia punya posture dengan kedudukan tu dia bahagian atas. So kita kena engage dia punya apa spana tu pada gigi sebelum nak buat cabutan lah. Faham. Okey, so kenapa ada banyak sangat instrumen bahagian atas tu kan? Ini sebab setiap gigi mempunyai bentuk yang berbeza. Betul-betul. Setiap orang gigi bentuk gigi dia berbeza. So untuk gigi geraham lain, untuk gigi separuh geraham lain, untuk gigi depan lain. So itu untuk bahagian atas. Okay, so kita juga ada cabutan untuk bahagian gigi bawah. Gigi bawah pun ada. So bila kita tengok orang gigi bawahnya, maknanya kita kena guna spana yang bengkok lah. Sebab kita nak approach dia dari bawah. So dengan instrumen bawah tu kita nampak dia bengkok 90 darjah lah. So memberi kedudukan yang optimum untuk buat cabutan. Senanglah untuk doktor cabut. Untuk buat cabutan atas atau bawah lah. Okay, so itu untuk cabutan mudah lah. Biasanya kalau tak ada masalah. Tapi kalau kononnya gigi tu gigi yang sudah tinggal tunggul ataupun yang dah rapuh. Maknanya dah rapuh maknanya kita dah tak ada structure nak pegang pada gigi. So apa yang kita buat lah biasanya. Untuk KK macam tu biasanya kita guna couplant lah. Couplant ni maknanya Ni lah. Macam ni lah. Itu yang terpapar dekat skrin tu kita akan guna ni untuk kalau yang gigi rapuh. Yang dah rapuh, dah pecah So apa tujuannya? Tujuan dia untuk memutuskan ligamen antara gigi dengan tulang. Sebab gigi dan tulang ni dia ada satu ligamen yang mengekalkan gigi kat bahagian tu lah. So kalau bahagian tu tak putus dan tunggul tu dia tak boleh tak boleh nak cabut. So benda ni lah ni yang sangat penting lah. So kalau nampak benda ni kat klinik gigi so ini yang bagus lah, sangat penting lah. Sebenarnya kalau apa ni memang gigi dah sakit, memang nak kena cabut tu tak payahlah petik, tak payah tengok apa yang kita guna sebab benda ni nanti lagi buat anda rasa macam tak boleh aku tak nak. So better datang terus cabut je. Tak payah yang fikir, biar yang itu yang saya cakap tadi. Dia patutnya tajuk hari ni dia lebih teknikal lah. Sebenarnya patient tak perlu tahu pun. Kita guna apa semua. Tapi saya rasa punca ketakutan tu lebih kepada tidak tahu. So kalau dia tahu sebenarnya apa yang kita guna ni ada tujuan lah. Berdasarkan filem pun banyak filem-filem seram yang menunjukkan barangan bila doktor gigi ni menakutkan. So dia apa menggalakkan ketakutan kepada doktor gigi. Sebab dia terbawa-bawa sangat banyak. Terbawa-bawa dan seperti yang saya cakap positive reinforcement tu maknanya dengar drill je kita dah takut. Sebab kalau tengok kartun-kartun pun sama macam tu dia galakkan apa orang takut pada doktor gigi lah. Macam cerita Mr Bean tu. Mr Bean ataupun Tom and Jerry pun ada jugalah. Okay, so benda-benda ni saya just explain untuk give rough idea lah apa barang kita guna. Tapi betul lah kita guna spana juga untuk cabut. Tapi dia punya tu spana kena sterilize lah. Kita dah bersihkan. Lepas tu dia ada tujuan lah. Dia menakutkan cuma dia ada tujuan dia. So jangan takut. Takkanlah nak tahan sakit tu lama-lama sebab apa takut tu kan. Ada juga doktor yang apa sanggup tahan sakit tu sebab takut punya pasal. Tak payah. Nanti kalau datang jumpa doktor, doktor akan konsak lah macam mana apa yang terbaik untuk kita daripada anda tahan-tahan sakit tu. Okey, apa apa perlu buat jika pendarahan teruk? Kan kalau kita cabut gigi tu, kadang-kadang ni dari rumah lagi dia dah apa dah berdarah. Ha.
So okay. Macam mana? Yang ni soalan kita panggil lah mimpi ngeri klinik gigi lah. Maknanya kita dah buat cabutan tapi darah tak nak berhenti. So apa perlu buat lah. So untuk setiap cabutan yang bawah daripada dua batang lah, biasanya lepas cabutan kita tak akan bagi ubat jahitan untuk berhentikan darah. Sebab dengan cabutan satu atau dua gigi, biasanya pemberhentian darahan darah tu dia berlaku dengan sendiri. Maknanya kita dia punya auto berhenti lah. Kita punya sistem darah beku dalam badan kita boleh menampung pemberian darah daripada cabutan tu. Pemberhentian darah dari cabutan tu lah. So biasanya lepas cabutan dia mengambil masa 30 minit lah untuk darah beku darah tu berlaku. Darah berhenti. So macam mana nak achieve ni? Sangat penting lah kita kena apply pressure pada bahagian yang dicabut tu. Okay, so bila apply pressure bahagian yang dicabut, darah tu tak dapat lari. Maknanya penghasilan darah baru tak boleh. So apa dia buat? Dia menghasilkan darah beku. Sebab tu sangat penting lepas cabutan 30 minit tu sangat kritikal untuk berhentikan darah. Dah berhenti darah baru boleh makan, boleh minum, segitilah nak buat apa. So kalau dalam masa 30 minit tu pun masih lagi darah tu tak berhenti. Itu yang kita panggil mimpi ngeri lah. So biasanya kita bagi period dalam 2 jam ke 3 jam lah. Kita lepas cabutan sepatutnya darah berhenti. Sebab tu kalau tak berhenti, biasanya kita galakkan datang balik pada klinik. Datang supaya balik doktor boleh pantau lah. Biasanya kita akan beritahu patient. Untuk patient yang memang darahnya jenis cair, kita akan beritahu patient buat cabutan waktu pagi lah. So untuk certain patient yang ada masalah jantung, dia makan ubat cair darah, kita galakkan cabut waktu pagi. Maknanya boleh cabut, cuma management dia kena lebih fleksibel lah. Lepas tu darah tak berhenti, memang kena datang balik klinik. Jangan nak cuba-cuba lah. Jangan biasa, nak pandai-pandai buat sendiri punya. Buat sendiri computer. Ataupun at least boleh call kita, jadi kita boleh beritahu management lah. So untuk cabut gigi ni, saya tengok 95% lah. 5% tu mungkin nasib tak baik lah. Tapi 90% kenapa darah tak berhenti lepas cabutan, biasanya salah cara gigitan kapas tu. Biasanya salah. Dia gigit kapas, darah berhenti sikit, dia tak gigit lagi. Dia cabut. Dia dah keluarkan kapas tu. Tapi itu salah lah. Kita kena perlukan masa 30 minit untuk darah berhenti lah. Ikut saranan doktor. So tadi saya ada terbaca komen tadi. Kita baca balik sekejap Nak cabut gigi kita akan rasa sakit tak? Ini memang daripada kecil lagi. Memang dah ni. Okey, ada lagi. Biasa ambil masa berapa lama untuk baik lepas cabut gigi? Terima kasih Puteri Salina untuk soalan tu. Okey. Berapa lama? So tadi soalan yang menarik lah. So yang pertama, sakit tak sakit gigi? Cabut gigi. Okay, so seperti yang saya cakap, dia kena ada dua phase lah. Satu bagi ubat bius, satu cabutan. Okay, so kat sini memang kita tak akan teruskan cabutan kalau bius tak secukupnya. So sebelum cabutan kita akan check dia punya ubat bius tu jalan ke tak. Macam mana nak check? Kita akan check certain saraf tu dia akan kebas ke tak. Okay, so maksudnya bila dah cucuk bius tu kita akan rasa kebas lah dekat bahagian akan rasa kebas tu. Yes. Kebas so masa dia, doktor cabut tu still rasa kebas je lah. Dia dah tak sakit lah. Tapi menjawab soalan tadi, adakah tak sakit? 100% tak sakit. Tipu lah kalau saya cakap 100% tak sakit. Cuma nak bagi bius tu ada sakit sikit lah. Tapi lepas bius memang tak ada sakit. Sebab tu kita boleh janji kat sini cabutan kita dikira painless jugalah. Tapi nak bagi buat bius tu mungkin ada sakit sikit lah. Okay, so untuk menjawab soalan yang kedua lah, berapa lama masa yang diambil untuk sembuh selepas cabut? Betul, ini soalan yang saya rasa subjektif. Kenapa? Sebab setiap gigi berada di lokasi yang lain lah.
Lepas tu gigi geraham dia punya apa bekas cabutan lebih besar daripada gigi depan juga. Itu memainkan peranan dalam penyembuhan gigi lah. Lepas tu untuk gigi yang kita panggil lokasi-lokasi kritikal seperti gigi geraham bawah hujung dan gigi geraham atas hujung. So yang ni kita panggil lokasi-lokasi kritikal sebab makanan senang berkumpul kat situ. Baik kita mengunyah kat situ. So bila mengunyah lepas cabut gigi dia akan melambatkan proses nak penyembuhan tu. Lagi-lagi untuk gigi geraham bawah hujung lah, gigi bungsu. So sebab di situlah pergerakan otot apa rahang yang banyak. So dia memerangkap makanan dan akan berlaku kita panggil penyembuhan luka yang lambat. So penyembuhan luka yang lambat juga memberi apa kita panggil disappointment lah, impatient sebab patutnya boleh luka tu boleh sembuh macam biasa. Tapi saya nak teruskan kat sini memang dental ni kita sangat sajati. Maknanya hari tu saya cabut depan okey, tapi kenapa cabut depan belakang mungkin lama sikit ataupun penyembuhannya lambat sebab lokasi berbeza. Maknanya gigi pun berbeza. Lepas tu mungkin sebab sakit gigi pun berbeza. So bergantung juga pada patient tu yang menjaga gigi tu lah kan, ataupun pada diri lah dah kalau lepas cabut terus bedal makanan tu macam mana nak cepat sembuh kan. So kalau boleh seboleh-bolehnya apa ni ikutlah saranan doktor. Kalau doktor cakap jangan makan dalam tempoh ni, sebolehnya elakkanlah sebab kita tak nak ada infection yang lain. Okay, so last untuk hari ini, nasihat doktor pada mereka yang mungkin dia ada masalah sakit gigi ni ataupun tapi dia macam saya cakap lah, dia tak berani untuk jumpa doktor untuk cabut ataupun dia memilih untuk cabut sendiri je kat rumah. So pengalaman saya 5 tahun sebagai doktor gigi, saya jumpa pelbagai jenis patient lah. So kebanyakan dia lebih kepada takut dan mempunyai pengalaman buruk lah tentang cabut gigi ni. Okay, so betul lah apa yang Izlin kata tadi. Memang ada patient memang dia tak nak cabut walaupun dah rosak ke apa. Sebab tu kita akan jumpa satu patient yang memang poor hygiene, accompanied with multiple retained root. So gusi pun selalu bengkak tapi sebab dia punya takut dia makan antibiotik. So, punya takut sanggup menahan So tujuan hari ini ialah untuk clarify tentang apa tu cabutan So cabutan ni sangat penting sebab first patient nak datang klinik pun dah satu inisiatif. So lepas cabutan pun dah satu inisiatif lagi. Maknanya komitmen tu sangat penting sebab sakit gigi, lepas tu lepas cabut gigi luka lambat sembuh. So dia dah jadi macam double kita punya apa apa kesusahan tu lah. So untuk clarify ni saya kena beritahulah apa kenapa ada certain cabutan susah, ada yang senang, ada yang luka cepat sembuh, ada yang lambat sembuh, ada yang even kena infection luka tu. So benda-benda ni memang sangat subjektif. Maknanya sebab setiap orang, setiap gigi, setiap masalah gigi pun berbeza. Dan mengikut orang pun berbeza juga. Memang benda tu kita kena acknowledge. Maknanya kalau luka lambat sembuh ataupun luka sakit ataupun cabutan sakit, benda-benda tu kita kena acknowledge dan kita ambil langkah untuk mengurangkan lah. Kalau tak boleh bagi 0%, maknanya kita cuba kurangkan sakit tu. Alright, so so far
Alhamdulillah, terima kasih kepada doktor sebab apa ni clarify ataupun apa ni kita untuk topik yang kita bincang ni. Mungkin ada yang dekat luar sana yang selepas daripada dia tengok apa live ni, perbincangan ni, dia dah ubah keputusan dia untuk berjumpa dengan doktor gigi sebab ini sangat-sangatlah penting kan, penjagaan mulut dan juga gigi ni kan. Bayangkan kalau sakit gigi, sakit mulut, macam mana kita nak jalani kehidupan seharian kita kan, nak senyum semua tu, kita rasa tak selesa lah nak teruskan. So kalau anda ada masalah gigi, jangan simpan lama-lama. Kalau nak tanya boleh tanya, boleh WhatsApp, tak ada masalah. Okay, so terima kasih sekali doktor. Okay, so kepada korang juga terima kasih yang tonton dari awal sampai akhir. Kalau korang ada topik yang nak kita bincangkan, mungkin ada topik yang nak minta doktor bincangkan, boleh juga, boleh WhatsApp, cakaplah saya nak doktor bincangkan tentang isu ni. InsyaAllah kita akan cuba untuk bincangkan isu yang anda minta lah. Okay, so kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk follow semua media sosial kita, Klinik Pergi YNAP dekat Facebook, Instagram, TikTok dan juga join Telegram channel kita. Okay, so terakhir sekali, lupa pula nak remind, kita masih lagi dalam kempen Semanis Senyuman Bridge and Crown. Okay, masih lagi dalam kempen Semanis Senyuman Bridge and Crown sehingga 7 hari bulan 7. Okay, doktor ataupun kami dekat sini nak bantu 100 orang yang ada masalah dengan gigi untuk kembalikan balik senyuman anda yang manis itu. Okay, so kita jumpa lagi. Terima kasih sekali lagi doktor. So kita jumpa lagi di next live yang akan datang pada hari esok, insya Allah. Jumpa lagi, bye. Assalamualaikum, selamat petang.